Heboh, kononnya kos sara hidup naik mendadak susulan kenaikan 2% kadar cukai jualan dan perkhidmatan SST. Menerusi hantaran di TikTok, penghantar mendakwa negara sedang berdepan pesta naik harga. Dakwanya semua harga barangan naik sejak kadar baharu SST berkuat kuasa pada 1 Mac. Semakan pasukan biar betul mendapati tuduhan yang dilempar tak berasas. Menurut Kementerian Kewangan, bukan semua perkhidmatan terlibat kenaikan kadar. Sebaliknya, SST hanya membabitkan 9 kumpulan dalam senarai peraturan cukai perkhidmatan. Malah, beberapa perkhidmatan dalam peraturan sama tidak terkesan kadar baharu. Ini termasuk perkhidmatan penyediaan makanan, telekomunikasi dan ruang parkir. Bagi mengelak ada pihak ambil kesempatan, Ops Kesan digerakkan KPDN. Aduan juga boleh dibuat orang ramai secara dalam talian, pesanan teks atau panggilan telefon. Henti sebar fitnah, tak perlu cipta persepsi dan cetus kegusaran. Penyebarannya adalah kesalahan. Terima maklumat palsu atau bahan fitnah, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.